saya mengambil kesempatan ini untuk meminta maaf ke atas segala kesulitan yang telah diwujudkan dan memohon maaf bagi semua pihak termasuk rakan-rakan dan saudara-saudari bukan Islam dari Dewan Himpunan Penyokong PAS, dari parti gerakan dan mana-mana parti lain dan mana-mana saudara senegara yang telah memetik ayat-ayat suci Al-Quran di dalam konteks politik.